fungsi-fungsi pertempatan bandar utama di Asia Tenggara. Baik, antara contoh bandar utama di Asia Tenggara ialah Kuala Lumpur, begitu juga Jakarta, Manila, Bangkok dan juga Singapura. Dan setiap ibu negara ini dia ada fungsi tertentu, iaitu kebanyakan bandar utama ini dia akan jadi yang pertama, iaitu ibu negara dan juga pusat pentadbiran. Jadi kebanyakan bandar utama di Asia Tenggara ini merupakan ibu negara dan juga berfungsi sebagai pusat pentadbiran. Contohnya Jakarta di Indonesia, contohnya Bangkok di Thailand dan juga Manila di Filipina. Memang ibu negara dan pusat pentadbiran. Contohnya bangunan parlimen ni, Manila ni, itu ibu negara dan pusat pentadbiran. Selain daripada itu, yang kedua, okey, ibu negara ini juga menjadi pusat perdagangan. Kenapa dikatakan pusat perdagangan, Cik? Pusat perdagangan ni ialah sebenarnya pusat perniagaan, iaitu ada gedung beli belah. Apa itu gedung beli belah, cikgu? Gedung beli belah maksudnya ada mall, ada pasar raya besar, ada shopping kompleks ataupun kompleks membeli belah. Okey. Dan aktiviti import dan ekspor di bandar-bandar utama. Contohnya di Bandung dan juga Surabaya di Indonesia, Johor Bahru di Johor serta Orchard Road iaitu di Singapura. Kat Malaysia ni ada juga. Ada. KL banyak. Okey, KL memang ada semua shopping complex. Seperti apa? Ada Pavilion, kemudian ada Sogo, kemudian ada Starhill, Lot 10, Sungai Wang, Bukit Bintang, Berjaya, Times Square. You name it. Macam-macam ada. Jadi itu semua adalah pusat perdagangan. Okay, shopping complex. So itu fungsi kebanyakan ibu negara sebagai pusat perdagangan yang kedua. Baik, kemudian yang ketiga, pusat pelancongan. Bandar-bandar utama ini juga menjadi pusat pelancongan. Okay, pelancong datang setiap tahun untuk melawat dan menikmati panorama bandar setiap negara. Baik, apa itu panorama? Panorama ialah pemandangan. Ia pemandangan di bandar. Jadi diorang suka. Bukan kebanyakannya bandar, bukan semestinya ada bangunan. Kadang-kadang ada hiasan bangunan yang cantik-cantik. Kemudian ada taman-taman bunga. Kemudian juga ada, macam di Thailand ni kan, ada pasar terapung. Ada orang berniaga kita kata di kawasan sungai dia. Jadi menikmati panorama. Contohnya di mana? Contohnya di Kuala Lumpur, di Jakarta dan juga di Bangkok, iaitu di Thailand. Menikmati panorama. So bandar-bandar utama ini menjadi pusat pelancongan. Dan juga bandar-bandar ini juga menjadi pusat perindustrian yang keempat. Kalau kita lihat, perindustrian merupakan sektor sekunder, iaitu sektor kedua yang penting dalam pembangunan ekonomi negara. Bandar utama kebiasaannya merupakan pusat perindustrian bagi setiap negara di Asia Tenggara. Contohnya, Manila. Manila di Filipina ini terkenal dengan industri pemasangan kenderaan bermotor. Maknanya pasang kereta lah. Pasang bodi kereta dan besi kenduri. Manakala Bangkok di Thailand terkenal dengan industri elektrik dan elektronik serta industri makanan. Memang Bangkok memang terkenal dengan makanan lah. Kan? Dan di Malaysia ni banyak juga kita makan makanan orang-orang Thailand seperti semua seafood-seafood tu lah.
Okey, tom yam lah, kemudian sup-sup eko lah, okay, nasi goreng pataya, nasi paprik lah bagai kan. Itu semua makanan-makanan yang datang daripada Thailand. So, memang Bangkok sebenarnya adalah pusat industri makanan. Okay. So, bermakna di sini, bandar-bandar utama di apa di Asia Tenggara ini menjadi pertama ibu negara dan pusat pentadbiran. Yang kedua, pusat perdagangan. Yang ketiga, pusat pelancongan. Dan yang keempat, pusat perindustrian. So, itu yang keempat. Dan yang kelima, ibu negara di Asia Tenggara ini juga menjadi pusat perhubungan dan pengangkutan. Di mana? Okey, pusat perhubungan dan pengangkutan ini terletak di bandar utama di Asia Tenggara. Contohnya, okey, pusat pengangkutan yang terdapat di bandar utama ialah seperti lapangan terbang antarabangsa Soekarno-Hatta di Jakarta dan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, Malaysia, iaitu apa? Kita sebut sebagai KLIA, betul? KLIA. Tapi sebenarnya jangan ramai juga orang kita yang menyebut dia sebagai apa? KLIA. Cikgu first time orang sebut kan? Dia panggil cikgu, cikgu, saya nak pergi KLIA. KLIA? Apa tu KLIA? Ala KLIA, airport, airport. Cikgu fikir balik, KLIA? Oh, KLIA. Kita sebut KLIA, dia sebut KLIA. Terkejut cikgu. Okay. So, yang mana satu betul? KLIA ke KLIA? Sebaik-baiknya KLIA lah kan, istimewa dia. Istimewa dia, ya, yeah, dia pergi sebut KLIA. Cikgu pun pelik, kan. Dan cikgu pernah membawa rakan daripada negara luar naik kereta, dia nak balik ke negara asal dia. Jadi cikgu pun bawa kereta, kemudian dia kata, Rafi, can you please on the AC? On apa? On what? On AC. AC? Apa tu AC? On AC. Lepas tu rupanya air conditioner lah. Cikgu cakap, oh, aircon. Air conditioner. Oh, we not say AC here. We said aircon. Oh, aircon. Oh, cikgu macam, okay. Dia sebut AC. Sila on. Please on AC. AC? Hei, peninglah. Jadi itu perbezaan sebutan. KLIA lah, AC lah. Aduh, ya. Saya pun dulu sebut macam tu lah. Gatal kepala dengar. Ya, betul, gatal kepala dengar. Okey, baik. Jadi itulah dia pusat perhubungan dan pengangkutan. Dan special sikit, bandar-bandar utama di Asia Tenggara juga mempunyai rangkaian internet dan telekomunikasi yang lengkap. Semua bandar-bandar di Asia Tenggara memang ada rangkaian internet dan telekomunikasi. Kerana apa? Kerana Asia Tenggara penduduknya adalah yang paling, antara yang paling aktif dalam Facebook dan Twitter. Menurut kajian, rakyat Malaysia adalah di antara nombor 3 ke nombor 4 dalam dunia, okey, yang paling aktif dalam Facebook. Bayangkanlah, rakyat Malaysia dianggarkan menghabiskan masa di Facebook, okey, dalam sehari hampir 1 jam 30 minit. 1 jam 30 minit setiap hari habiskan masa di Facebook, FB. Jadi rakyat Malaysia jatuh nombor ketiga paling aktif dalam Facebook. Apa yang diorang buat dalam Facebook, cikgu? Diorang baca berita, kemudian diorang balas komen, kemudian diorang reply happy birthday, happy anniversary. Itu semua dalam Facebook. Tapi cikgu tahu, korang semua ni form 1 ni jarang ada FB, betul tak? Korang ada Insta kan? Insta, TikTok. Itu je lah. Okay, Insta, TikTok. Okay, Twitter lagi lah tak ada.
Facebook, kamu akan anggap Facebook tu adalah Facebook itu adalah untuk orang tua-tua. Okey, tapi sebenarnya kami ni Facebook ni suka kerana dia punya news. Dia punya news yang banyak. So yang korang ni biasanya guna apa? Insta ke ataupun TikTok ataupun apa? Insta apa social media yang kamu selalu pakai? Dua-dua eh, Insta dengan TikTok. Betul. Okey. Alfita, Google bukan social media eh. Google bukan social media. Okey. Baik, bukan. Tak guna eh. Saya tak guna. Oh, tak gunakan dulu. Twitter ya. Risau. Okey, baik. Ada permintaan di luar sana. Okey, mereka minta cikgu aktif di TikTok. Iaitu mereka minta cikgu aktif untuk memberikan tips, memberikan sedikit pelajaran pendek-pendek dalam TikTok dalam bentuk video untuk subjek sejarah dan juga geografi. Apa pendapat kamu semua? Patutkah cikgu buat video pendek-pendek tentang sejarah Form 1 ataupun geografi Form 1 di TikTok? Contohnya bagi bagi tips ke, okay, bagi point ke. What do you think? Should I active in TikTok? Oh ya ke? Patut sangat-sangat, nanti saya share. Wow. Okay. Baik. Okay, bagaimana yang lain-lain? Setuju ke? Ada yang tak tengok pun. Okay, ada yang tak tengok, betul? So, tak. Okay, bagaimana dengan Iskandar Zulkarnain, Darwish Hakimi? Mungkin Komarina? Ada suggestion? Mungkin patut ke? Haris, Dania dan juga Ishani, patut ke cikgu aktif dalam TikTok untuk memberikan topik dalam sejarah ataupun geografi? Should I buat video dalam TikTok? Kan? Cikgu pun macam, patut ke? Kan? Tengah fikir-fikir lagi ni. So, ada yang kata patut. Okay. Nantilah cikgu fikir-fikirkan. Kalau korang rasa okey, positif, cikgu akan buatlah, insyaAllah. Okay. Dan Gwen pun dah janji dia nak share. Okay. Okay. So, Gwen pun dah janji nak share. So, mungkin cikgu akan pertimbangkan idea itu. Baik. Tak apa. Okay. Kita telah melihat berkaitan dengan tak tentu janji itu. Okay. Baik. So, kita lihat ada 5 fungsi. Okay. Fungsi pertempatan bandar utama di Asia Tenggara. Iaitu fungsi bandar utama, ibu negara dan pusat pentadbiran. Kemudian yang kedua, pusat perdagangan. Yang ketiga, pusat pelancongan. Yang keempat, pusat perindustrian. Dan yang kelima, iaitu pusat perhubungan dan pengangkutan. So, saya tak tengok TikTok tapi bagus juga. Okey, akan dipertimbangkanlah. Baik, 5 bandar utama di Asia Tenggara. Apakah 5 bandar utama di Asia Tenggara? Okey. Baik, 5 bandar utama dan penduduknya serta fungsinya. Penduduk, okey, 5 bandar utama. Bandar utama yang pertama kita lihat iaitu Jakarta, Indonesia. Jumlah penduduk dia 10.4 juta orang. Penduduk dia 10.4 juta orang ya. Terletak di muara Sungai Ciliwung di Pulau Jawa, pusat kegiatan ekonomi, pusat pendidikan dan pusat perdagangan, di mana Jakarta ialah bandar metropolitan terbesar di Indonesia. Dalam sejarah pula, Jakarta ni nama lama dia ialah Batavia. Ataupun juga kadang-kadang dipanggil iaitu Betawi. Kalau kamu ada jumpa nama tempat Batavia ataupun Betawi, itu adalah sebenarnya nama asal bagi Jakarta di Indonesia. Bilangan penduduk 10.4 juta. Memang banyaklah Jakarta ni. Baik. Kemudian bandar raya yang kedua. Bandar raya yang kedua, okey, yang utama di Asia Tenggara ialah Bangkok di Thailand. Bangkok di Thailand ni jumlah penduduknya adalah 9.44 juta orang.
Ramai. Terletak di sebelah timur tebing Menam Chao Phraya, ibu negara Thailand, pusat kegiatan ekonomi Thailand, berfungsi sebagai sebuah pelabuhan. Wow. Bangkok juga adalah sebuah pelabuhan dan terkenal dengan julukan Venice Timur. Venice Timur tu, Venice sebenarnya adalah satu kawasan di Itali yang mana kebanyakan bandar orang penduduk-penduduk situ menggunakan kenderaan seperti sampan dan juga perahu sebab rumah mereka terletak di di tengah-tengah perairan. Jadi macam tu juga Bangkok. Okay, so dia banyak laluan-laluan perairan di di tengah-tengah bandar. Jadi sebab itu dipanggil Venice Timur. Itu Bangkok. Okay, 9.44 juta. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Jumlah penduduk 1.76 juta orang. Bayangkan bandingkan antara Thailand, okay, Bangkok dan juga Jakarta. Jakarta 10.4 juta, Bangkok 9.4 juta, okay, Kuala Lumpur 1.76 juta. Tapi siapa yang biasa pergi Kuala Lumpur? Siapa yang biasa pergi Kuala Lumpur, dia tahu bahawa Kuala Lumpur padat orang, betul tak? Terlalu ramai orang, betul? Dengan jamnya, traffic jamnya, dengan kenderaan yang terlalu banyak, dengan orang yang ramai pun semua kan? Tapi itu 1.76 juta orang. Bandingkan pula dengan Bangkok dan juga Jakarta yang ada 9 hingga 10 juta orang. Bayangkanlah betapa sesaknya Bangkok dengan Jakarta berbanding Kuala Lumpur. Kuala Lumpur pun yang 1.76 juta ni pun dah terlalu padat. Ini kan pula di Bangkok dan juga Jakarta. Mesti padat gila. Baik. Kuala Lumpur terletak di pertemuan Sungai Kelang dan juga Sungai Gombak, ibu negara Malaysia, pusat perindustrian dan perdagangan serta pusat pendidikan. Dan Kuala Lumpur ialah bandar metropolitan terbesar di Malaysia. So dipanggil bandar metropolitan dengan bilangan penduduk yang lebih daripada 1 juta. Singapura. Singapura sebenarnya adalah sebuah pulau yang mana penduduknya ada 5.7 juta orang. Nampak je pulau tu kecil tapi penduduk dia 5.7 juta orang, terletak di selatan semenanjung Malaysia, dipisahkan oleh Selat Tebrau. Okey, dan Singapura menjadi pusat kewangan dan perdagangan antarabangsa, pelabuhan terpenting di dunia. Ya. Dan bandar raya metropolitan. Metropolitan tu maksudnya apa cikgu? Iaitu kalau kita lihat, okey, terdiri daripada bandar raya dan ada kawasan-kawasan pinggir bandar. Itu dipanggil metropolitan. Kosmopolitan terdiri pada orang atau unsur-unsur dari seluruh dunia dan bersifat sejagat. Itu kosmopolitan. Maknanya seluruh penduduk ada tinggal di situ. Contohnya apa? Contohnya Manila, Filipina. Jumlah penduduk Manila 13.1 juta orang. Ibu negara Filipina terletak di timur Teluk Manila di Pulau Luzon. Dan pusat kegiatan ekonomi utama Filipina merupakan bandaraya kosmopolitan. Apa maksud kosmopolitan? Okey, iaitu bandaraya yang ada semua penduduk daripada seluruh dunia. Kemananya kat Manila ni kan? Ada orang Afrika, ada orang putih, kemudian ada orang Cina, ada orang Asia, ada orang macam-macam yang tinggal di Filipina dan bekerja di Filipina. Di Manila inilah, sebab itu dipanggil kosmopolitan. Kosmopolitan ya. Wish Manila ni macam besarlah kan. Jadi nak tak kita tengok Manila? Cikgu bawa kamu pergi melihat dan melawati
negara-negara ini kita melawat Manila, boleh? So kalau kamu nak boleh ke tak boleh? Mau ke tak mau? Okey. Mana tahu korang kata dah penatlah cikgu berjalan. Dah penat berjalanlah pula. Nak teleport. Okey, teleport. Teleporter. Itu Harry Potter. Okey, teleport. Okey, jadi kita akan bergerak dan berjalan-jalan.